Subscribe-lah channel saya Joshua.
letak ni dia ni. Ni, dia letak ni. Ha. Bah, tak ai. Apa sayang? Mama mau ganti. Ni na ni jaku. Ini deh apa sayang? Kini ni, memang agak. Kini deh, nama gadis. Kami betul nak sekolah kami. Ni Bella, jaku ni. Kakak. Apa tajam? Kenapa dia nak jaku? Ni main, main dari kereta. Ya. Mari. Nak. Guys. Papegai. Aneh yang tinggal nemu. Ada Nak kena buah. Dia gambar dia aja. Nya. Tok. Bella. 1, 2, Ayah, 3. macam. Tak. Nya ini ki.
Sabun. Hello, blow. Muam. Nani? Bella, muam. Muam danong kaku.